Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Atamanna lakum bisihhatin wal afiyah. Sanadrusu al-yawm fi hadzal mawdu' jismi salim. Jismi salim. Jismi salim. Badan saya yang sihat. Hayya nabda. Mari kita mulakan. Perkataan pertama, sya'run, rambut. Sya'run, rambut. Sya'run, rambut. Ro'sun, kepala. Ro'sun, kepala. Ro'sun, kepala. Ainun, mata. Ainun, mata. Ainun, mata. Anfun, hidung. Anfun, hidung. Anfun, hidung. Famun, mulut. Famun, mulut. Famun, mulut. Asnanun, gigi. Asnanun, gigi. Asnanun, gigi. Lisanun, lidah. Lisanun, lidah. Lisanun, lidah. Uzunun, telinga. Uzunun, telinga. Uzunun, telinga. Khaddun, pipi. Khaddun, pipi. Khaddun, pipi. Katifun, bahu. Katifun, bahu. Katifun, bahu. Batnun, perut. Batnun, perut. Batnun, perut. Rijlun, kaki. Rijlun, kaki. Rijlun, kaki. Syukran jazilan. Ma'assalamah. Wa ila al-liqa'.